kasih. Mungkin kita pergi ke maklum balas yang seterusnya. Saya rasa kalau boleh dapat membuat aktiviti yang melibatkan anak-anak muda, itu lebih baik. Seperti macam perkelaan atau melancong keluar. Sebagai misalnya sebagai Singapore Buena Idol yang baru diadakan di Siglap South, di mana saya seorang pesertanya untuk sokong dia benar, bukan untuk menang. Tapi di situ tapi di situ saya rasa dapat mengumpulkan banyak orang sekali tu. Tapi saya rasa kalau waktu-waktu event seperti itu dikeluarkan promosi tentang membership, tapi tak ada di situ. Mungkin kalau di situ keluarkan barang membership, mungkin boleh dapat dalam 50 atau lebih membership. Sedangkan saya sendiri, macam mana saya jadi membership, Haji Kasim, dia saya rasa dia bendahari bagi Toa Payoh, Persatuan Toa Payoh. Dia datang ke rumah saya untuk memungut yuran. Itu pun sama lah, yuran saya dah mati dah 2 tahun. Saya bayar yuran dalam 2 tahun sekali, kadang-kadang saya bayar sekaligus, lupa kan kerja kan. Dan di situ dia tanya, Mawi, awak nak masuk Persatuan Bawean? Kalau ada apa salah ni, saya orang Bawean. Anak-anak saya mungkin nanti boleh lanjutkan lagi. Sebagai aktiviti masa memasak tadi kata Tuan Pengerusi, saya tidak tahu menahu tentang pengerusi, apa tentang adanya kursus masa memasak. Memang bagus, tadi kita tahu banyak kuih Bawean. Saya makan semua sedap-sedap. Yang macam lepat, apa namanya tadi? Entah apa benda. Sama macam lepat Kelantan pun ada, tapi lain. Itu kan orang-orang Singapura mungkin tidak tahu. Kan? Orang Singapura tidak tahu, nanti lama-lama kehilangan begitu. Jadi kalau kursus macam itu mungkin dikeluarkan di newspaper atau macam mana kan lebih baik. Kan? Secara begitulah dapat mengumpulkan dan ditaburkan dengan membership banyak-banyak. Semoga satu hari nanti PBS akan maju dan terus berada di Singapura. Sekian, terima kasih. Terima kasih Cik Sumi. Sebenarnya kegiatan kita insya-Allah akan datang, kita akan anjurkan juga satu perkelahan dan saya gembira sekali lah sebab Cik Asmawi ada menyebutnya, dan alhamdulillah insya-Allah kalau saya adakan nanti orang pertama yang sign up, saya harap Cik Asmawi dan keluarga ni semua sekali. Pasal kata orang Buan banyak kompak. Jadi kalau satu bawa semua kuncu-kuncu sekali. Sebenarnya sesiapa yang perlu menjadi ahli PBS hendaklah mendaftar, itu menulis satu borang dengan namanya, itu untuk faedah kita supaya senang kita berurusan dengannya. Kalau tidak ada nama, tidak ada alamat, itu susah kita nak berurusan dengan mereka. Dan kedua, berkenaan yuran ni, saya perlu beritahulah pada ahli-ahli bahawa dalam setahun kadang-kadang ahlinya ada 100 lebih, 150. Kalau dikira satu orang $12 satu tahun, berapa dapat? Tapi tahun yang lalu kita hanya menerima $492. Gimana yang lain? Mendiamkan diri. Itu perlu. Tapi pengurusi kita sangat baik lah kata orang. Dia kata jangan remind, don't remind. Kita jemput, semua datang mesyuarat. Itu baik juga dalam bahasa kita Kalau mengikut saya suka remind supaya orang itu dapat membayar. Sebelum kita pergi mesyuarat, kita mengakui diri kita bahawa kita hendak menjadi ahli. Pernah 4 tahun dahulu waktu kita ada pertemuan di Taman Warisan, saya merayu dan saya berharap, kerana saya tahu ramai masyarakat Bawean yang mempunyai berbagai-bagai kebolehan, berbagai-bagai pekerjaan, tapi mereka masih segan untuk datang kepada Persatuan Bawean. Saya tak tahu kenapa mereka tak mau datang. Yang kedua, saya dapat tahu, kalau tak silap saya dari statistik, bahawa keturunan Bawean di Singapura ada lebih kurang 120,000 orang Bawean, mungkin saya dah bertambah. Kami cuba berkempen untuk mendapatkan 10,000 saja dalam masa 4 tahun, tapi tak tercapai. Apa kata Bendahari tadi, kita baru ada dalam 100 lebih.
Cuba anda bayangkan, kalau kita dapat 10.000 saja, kalau 1/10 ya, orang Bawian menjadi anggota Persatuan Bawian 10.000, 1 bulan $1, kita dapat berapa? $10.000 1 bulan. 1 tahun ada berapa? Dengan uang itu kita boleh melakukan banyak kebaikan untuk masyarakat Bawian khasnya dan masyarakat Singapura umumnya. Jadi saya berharap dalam pertemuan pada hari ini, tolonglah, terutama kepada mereka yang mempunyai kebolehan. Sebab saya ni sekarang ni, saya sudah berkecimpung dalam Persatuan Bawian sejak tahun 56. Waktu umur saya 16 tahun. Cuba bayangkan, sekarang umur saya dah 70 tahun. Sampai masanya saya rasa, itu sebab tujuan apa kata Presiden tadi, menganjurkan pertemuan pada hari ini, kita cuba mendapatkan tenaga-tenaga muda. Kita cuba mendapatkan profesional orang-orang kita ni untuk mentadbirkan persatuan. Kalau hanya sekadar Haji Faizal seorang, saya rasa lama-lama dia pun mengantuk. Dia penat. Saya sendiri tak mampu untuk membuat perancangan yang lebih jauh dengan usia saya ini. Jadi saya berharap pada hari ini, tampillah anda, pimpinlah Persatuan Bawian ini, kerana persatuan adalah hak anda. Bawalah mereka bersama-sama, majukanlah persatuan. Cuba kita dapatkan 10.000, boleh tak dapat? Daripada 120.000 masyarakat Bawian, kita nakkan 10.000 dahulu. Kerjalah kuat-kuat. Setiausaha Agung Haji Murni, kerja kuat-kuat. Jadi saya merayu kepada yang hadir pada hari ini, tampillah dan berikanlah sumbangan yang termampu oleh anda semua, dan tampilkanlah persatuan ini mengikut keadaan kesesuaian masyarakat Singapura. Sebab Persatuan Bawian bukan hanya khusus untuk masyarakat Bawian, kita bergerak untuk masyarakat umum. Sekian saya harap dapat perhatian daripada anda semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebetulnya kalau kita dengar daripada tadi banyak soalan, ya maaf saya, tapi kalau boleh dalam masa kira-kira 15 minit dari sekarang sebelum majlis berakhir, kemukakanlah idea-idea, cadangan-cadangan dan saranan-saranan untuk menentukan Persatuan Bawian, kesinambungan Persatuan Bawian Singapura, dan sebagai sambungan kepada rayuan naik Presiden pertama Haji Zain, mendekatilah berjinak-jinaklah dengan Persatuan Bawian agar tenaga muda tampil ke muka. Dan sebelum saya akhiri, bahawa janganlah berhenti sekadar mendaftar dan tunggu surat daripada kami. Mungkin kita manusia ini tidak silap dari banyak kesilapan dan kekurangan. Setelah mendaftar, kalau tidak dapat surat, bertanyalah dan datanglah seperti kata Lora pagi tadi. Jangan haraplah kami ini sangat-sangat untuk boleh datang bertanya pada anda sekalian, dah bayar yuran belum? Kalau boleh, anda sendirilah kalau boleh ya bertanya. Dan itu saja saran saya. Ampun dan maaf kalau ada silap salah. Pak Kamporakap Fikir, saya di radio dulu tak can nak cakap Bawian. Di sinilah peluang saya. Mohon berdasar kekurangan saya sampai acara anoki sabuk yate. Pengampora, terima kasih. Tuan Presiden dan panel yang nama saya Samri Badi. Saya tak tahu saya ahli ke tidak. Sebab apa? Ini bukan saya nak tentukan balik lah. Saya sebenarnya register pada 4 tahun lalu bila menghadiri majlis makan malam. So atas rayuan haji dikatakan tadi, saya register, saya dengan isteri saya register sebagai ahli. Ya. Lepas tu tak ada follow up, saya tak tahu saya masih member ke tak ada member. Tapi baru-baru ini berkat kerja keras Haji Murni yang kebetulan dulu my neighbor dan kawan juga, dia yang rajin menghantar berita-berita tentang Persatuan Bawian, termasuk jemputan hari inilah. Saya sikit nak beri pandangan sikit lah walaupun saya bukan ahli. Dulu saya pernah pergi ke Pulau Bawian, saya sebagai penerbit kan, jadi pergi ke Pulau Bawian membuat rancangan tentang budaya di sana. Memang kaya, dan saya pernah membawa lebih kurang 30 orang penduduk Bawian datang ke sini buat persembahan. Pada masa itu kami bekerja rapat dengan arwah Wira. Tiap-tiap tahun kita adakan konsert, penuh sesak. Dari situlah kita dapat sekurang-kurangnya membawa orang-orang Bawian, mungkin orang Jawa juga lah, ke sebuah panggung di Kalang Teater. Penuh sesak.
Dan kali akhir saya buat tu kita bawa seperti saya kata bekerjasama dengan Haji Mansur yang punya pesantren di sana. Jadi saya nak tanya, ini adalah satu sumber keuangan yang boleh kita dapati kalau kita hidupkan semula. Saya ingin bekerjasama kalau ada rancangan untuk mengadakan konsert. Sebab cara itulah kita dapat memperkenalkan budaya Boyan. Saya orang Boyan, tapi saya kecil ingat dulu ikut bapak saya pergi pondok-pondok. Bapak saya pondok Kelem, pungut yuran daripada rumah ke rumah, kemudian hantar ke pondok Kelem untuk bayar. Tapi sekarang ni kalau bayar yuran tu, kalau kita boleh cara rather than kita pungut dari rumah ke rumah, kalau kita boleh buat cara kita bayar pakai ATM ke, atau kan lebih mudah kan. Jadi tak payah diberitahu kita, dan automatic deduction from kita. Macam kita kadang-kadang sibuk kan, maklumlah kita sibuk kan, tak sempat nak bayar cara fizikal pergi ke rumah. Jadi kalau cara automatic deduction kalau boleh. Tentang nak cari keuangan tu, boleh tak kita saya tak tahu dari segi legal lah, mungkin Presiden lebih tahu. Sekarang kita ada Persatuan Budaya Melayu tau, Kemuning, Perkumpulan Seni, Sri Wana, Sri Warisan. Mereka telah bertahan bertahun-tahun dan mereka setiap tahun menerima geran daripada kita punya MCYS dan sebagainya. Jadi mungkin dan even kelab pun ada memberi 10,000, 20,000 kepada Taman Warisan dan sebagainya. So mungkin itu satu, tapi kita jangan tumpukan pada apa yang mereka telah buat. Tarian Melayu, kita buat tarian Boyan, pasti ada kerencengan, ada apa-apa banyak. Saya masih di sana, orang Boyan ni kaya dengan budaya. Kita termasuk pencaksilat. Kita adakan satu persatuan, tak tahu apa namanya, Persatuan Seni PBS. Situ kita boleh dapat funding, dan also orang-orang yang belajar boleh bayar yuran. So tentang tadi Tuan Presiden mengatakan bahawa ingin menubuhkan tadika kan. Pada pandangan saya lah, tinjauan saya, tadika di Singapura sukar. Di tempat saya tu ada 3 tadika, buka tutup. Masalahnya apa tahu? Sekarang setiap sekolah menyediakan tadika dalam kawasan sekolah. Beza bayarannya, dulu anak saya dihantar ke private 250 sebulan. Tapi setelah ditubuhkan tadika dalam sekolah tu, kalau kita tak mampu, kita cuma bayar $10. Jadi kalau sebagai parent, enggak tak kita hantar ke private yang bayar 250 ataupun hantar ke sekolah dan kalau kita mampu pun cuma bayar $110. Bezanya dapat $140. So saya rasa tadika tak begitu viable. Mungkin kalau cara senang, saya tahu kawan-kawan Cina saya banyak diorang kalau ada diorang franchise lah. Yang senang McDonald too big, maybe Cheers ataupun 7-Eleven kan, kawasan-kawasan Melayu kan. Itu cara saya, cara yang senang untuk mendapat keuangan tetap lah. Itulah one piece of opinion daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.